Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid. Hari ini kita masuk topik selesaikan aktiviti 3. Kita menggunakan buku aktiviti jilid 2 halaman 88 sebagai tugasan murid pada hari ini. Boleh lihat pada contoh yang diberikan. Ini adalah contoh piktograf. Ini adalah contoh piktograf. Kita lihat untuk fahamkan piktograf ini, iaitu jadual yang ada gambar orang tersebut. Untuk kita faham dahulu, kita hendaklah membaca. Membaca apa, murid? Membaca, ya, membaca tajuk. Kita telah pun pelajari bahawa untuk kita faham data terkumpul sama ada melalui jadual mahupun jadual itu jadual piktograf dan sebagainya, kita hendaklah membaca tajuk. Di sini adalah piktograf. Piktograf ini ada tajuknya. Untuk faham piktograf, kita hendaklah membaca tajuk. Apa tajuk dia? Ya, makanan yang digemari sekumpulan murid. Makanan yang digemari sekumpulan murid adalah tajuk kepada data terkumpul. Piktograf ini sebenarnya ialah data terkumpul dalam bentuk jadual dan juga dalam bentuk gambar-gambar. Murid lihat gambar. Ini gambar manusia, gambar orang. Jadi, kita kena faham orang ni siapa dia? Murid. Sekumpulan murid-murid. Jadi, berapa bilangan orang dalam gambar tersebut? Untuk kita faham, kita kena lihat petunjuk di bawah jadual. Petunjuk di bawah jadual. Satu gambar orang, satu gambar mewakili satu orang. Satu gambar mewakili satu orang. Jadi, mudahlah murid. Kalau ada tiga gambar orang, tiga orang murid. Kalau lima gambar, lima orang murid. Dan seterusnya. Kita lihat secara terperinci ke dalam jadual piktograf. Iaitu kita lihat kek mi goreng bihun. Kita sudah faham nak tajuk. Kek mi goreng bihun ialah makanan yang digemari oleh siapa? Ya, oleh sekumpulan murid. Jadi, di sini kita lihat, kita sudah mengetahui satu gambar mewakili satu murid, satu orang murid. Jadi, tiga gambar, tiga orang murid. Jadi, tiga orang murid menggemari kek. Seterusnya di bawah, mie goreng pula, lima orang murid menggemari, gemar, suka makanan mie goreng. Dan seterusnya, bihun. Berapa? Tujuh orang murid. Ada tujuh gambar di sini. Murid bilang betul-betul ada tujuh gambar mewakili tujuh orang murid. Tujuh murid suka kepada, gemar kepada makanan bihun. Inilah cara kita mendapatkan maklumat daripada data terkumpul daripada piktograf. Kita menggunakan buku aktiviti jilid yang kedua, muka surat 88, aktiviti ketiga. Aktiviti ketiga, lihat piktograf. Ini adalah piktograf ataupun jadual piktograf. Ini adalah sebenarnya data terkumpul yang telah dikumpulkan dalam bentuk piktograf. Kita kena lihat dahulu. Bila lihat piktograf, kita kena baca tajuk. Ada tajuk, kita baca dulu. Baca buku program Nilam. Oh, program Nilam. Ini adalah program baca buku Nilam. Ataupun baca buku program Nilam. Jadi, murid tahu program Nilam adalah murid-murid kena membaca buku dan mencatat rekod sebanyak bilangan buku yang murid baca. Apa buku yang murid baca, murid kena buat rekod, buat ringkasan cerita. Buku tersebut murid telah baca dan murid rekodlah. Kan? Jadi murid sudah ketahui, murid tahun 1 kena belajar, belajar membaca, kena suka, kena minat membaca. Program Nilam ni menganjurkan murid-murid suka membaca. Bagus, membaca banyak buku, kita bertambah ilmu. Ini adalah gambar sudut bacaan berkaitan dengan program Nilam. Jadi murid digalakkan membaca buku. Murid kena isilah link-link yang telah diberikan oleh guru sekolah. Link yang berkaitan program Nilam, murid isi saja buku. Yang berkaitan buku cerita ke, buku fashion sign ke, mungkin murid-murid tulis butiran tajuk bilangan muka surat yang murid buku dah baca. Jadi murid tuliskan setiap buku. Jadi ini menggalakkan murid-murid membaca buku sebenarnya.
Jadi program Nilan ni bagus. Murid kena aktif membaca lah untuk tambahkan ilmu tahuan buat murid. Okey, kita lihat kita sudah faham tentang tajuk dan juga ini adalah tentang piktograf iaitu Zura David Venus Maria. Ini murid sekolah yang program Nilan ni untuk murid sekolah. Jadi murid tak jadi murid kena fahamlah. Zura ni siapa dia? David ni siapa dia? Venus siapa dia? Maria ni nama orang. Nama orang, nama murid. Sebab program Nilan ni murid yang menyertai. Jadi Zura ni baca sekian buku. Baca berapa banyak buku dibaca? Kita kena tengok dulu di bawah tu. Satu gambar buku mewakili satu gambar. Satu gambar ni mewakili satu buku. Satu gambar buku mewakili satu buku. Satu dengan satu. Senanglah. Sini contohnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 buah buku dibaca oleh Zura. Macam tu. Jadi kita lihat satu persatu dalam jadual piktograf. Ini adalah piktograf sebenarnya. Dia ada gambar buku dan dia ada petunjuk. Satu buku, satu gambar buku mewakili satu buku. Jadi Zura, 6 orang murid telah membaca 6 orang murid. 6 buah buku telah dibaca oleh Zura. Zura telah membaca 6 buah buku. David membaca, ya, 5 buah buku. 1, 2, 3, 4. Ada 4 kan? Jadi 4 buah buku lah. Venus baca 4 buah buku. Maria baca berapa? Ni nampak banyak ni. Kita bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 buah buku. Maria membaca, telah membaca 7 buah buku. Jadi kita tahu melalui buku yang banyak di sini, Maria lah paling banyak baca buku. Manakala Venus paling sedikit baca buku kan? Venus paling sedikit baca buku. Jadi kita di sini kita dapat maklumat siapa yang baca buku paling banyak? Maria. Siapa yang baca buku paling sedikit? Iaitu Venus. Jadi 4 buah buku, Venus. Baca lebih sedikit, banyak sedikit. David baca 5 buah buku. Kemudian Zura baca 6 buah buku. Murid lihat aturan dia. Venus membaca 4 buah buku, David membaca 5 buah buku, Zura membaca 6 buah buku dan Maria membaca 7 buah buku. Daripada 4 buah buku, 5 buah buku, 6 buah buku, 7 buah buku. Ada tertib di sini. Di sini cara kita mendapatkan maklumat daripada piktograf. Kita lihat soalan halaman 88 di bawah piktograf. A, kita lihat soalan A. Bilangan buku yang dibaca oleh Zura, Venus, David, Maria. Murid cuma tulis bilang dan tulis nombor dalam kotak kosong ini saja. Jadi Zura tadi telah pun kita bincang. Zura baca 6 buah buku. Tulis 6 saja di sini. Venus 4 buah buku yang dibacanya. Tulis 4 saja. David membaca 5 buah buku. Tulis 5 dalam kotak ini saja. Tulis 5 saja. Tulis nombor 5. Maria 7 buah buku. Jadi tulis 7 saja. Di sini tulis nombor saja. Kemudian kita tengok B. Siapa yang baca 5 buah buku? 5 buah buku. Siapa yang baca? Kita lihat piktograf yang di atas. Baca piktograf di atas. Tengok siapa yang baca 5 buah buku. 5 gambar buku mana? Ya, David. Jadi tulis David saja. Tulis David. Kalau nak tulis ayat panjang sikit. David yang baca 5 buah buku. Siapa yang baca 5 buah buku? David yang baca 5 buah buku. Kalau tulisan murid terlampau besar sangat, tulis David pun tak apa. David. Jadi nama David yang baca 5 buah buku. C. Susun bilangan buku dalam tertib menaik. Susun bilangan buku tertib menaik. Ada tertib menaik tadi kita bincang. Baru saya bincang tertib menaik. Susun bilangan buku ya. Susun bilangan buku. Buku daripada paling sedikit buku berapa? Ya, 4. Banyak sedikit? 5. Lagi banyak sedikit? 6. Paling banyak? 7. Siapa yang baca 7 buah buku? Maria. Jadi, kita susun daripada nombor paling kecil kepada nombor paling besar. Tulis nombor saja. Jangan tulis nama orang. Tulis nombor. 4, 5, 6, 7. Tulis nombor saja. Semua maklumat ni A, B, C daripada piktograf. Selamat belajar.
Kita sudah pun berada di penghujung rancangan pengajaran dan pembelajaran secara PDPR bersama dengan cikgu di channel Cikgu Azam atau channel ataupun Cikgu Azam channel. Selamat belajar. Sekian. Terima kasih.